Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Salam sejahtera, Umar semua. Okey, Umar ni orang Pahang cakap kaum korang semualah. Best kan kalau makin lah tu cakap lorak Pahang. Tapi itulah, kalau orang cakap Pahang ramai pula tak faham kan. Tapi okey je kan. Saya kebetulan semalam saya pergi ke satu tugasan di Pulau Tawar, pergi untuk buat satu rencana lah, macam rencana pasal mengenai Mat Kilau di Pulau Tawar. Terserempak lah dengan toga. Toga tahu, kenal toga? Toga tu yang jahat sekali tu dalam apa? Toga yang jahat sekali dalam filem Mat Kilau tu, yang bunuh orang Melayu, bunuh kanak-kanak, bunuh. Aduh, dahsyat. Okey, jumpa dia semalam. Sebelum tu, kita orang ni nak pergi ke Pulau Tawar. Lepas tu, kita orang nak pergi ke makam pahlawan Mat Kilau di kampung Kedondong. Kedondong, Pulau Tawar. Jadi, masa sampai kat sana tu, kita orang dah janji dengan Tumpat ketua kampung sana lah. Ketua kampung Kedondong tu, Tumpat Rozi. Lepas tu, sampai je dekat sana, masuk dalam tanah perkuburan, kita orang saya masuk dalam tanah perkuburan tu, duduk kat pondok, baru nak siap-siap buka kamera, buka tripod untuk nak interview Tok Empat. Tiba-tiba ada satu kereta sampai dekat depan tebialan tu lah, depan kubur tu. Sampai satu kereta, lepas tu satu kereta lagi, tiga biji kereta. Lepas tu keluar seorang mamat ni pakai baju Mat Kilau, filem cerita Mat Kilau. Lepas tu, tapi ni sangat style kawan saya punya ni. Lepas tu, 2-3 orang lagi keluar. Keluar-keluar, semua sekali saya ingat dalam 7-8 orang kot. 8 orang keluar tu, seorang tu macam saya kenal. Siapa tu? Rambut panjang. Pakai spek hitam ah, Lepas tu, dia taklah tinggi sangat, dia rendah-rendah je. Tapi rambut panjang, macam kenal. Lepas tu ingat balik, itulah Toga. Toga? Ha. Atau nama sebenarnya Yayan Ruhian. Dia pelakon Hollywood tu. Dulu dia, sebelum ni dia berlakon dengan dia berlawan dengan John Wick 3, dia berlawan tu. Lepas tu, dia masuk je tu, saya pun ambil kamera kecil saya tu. Saya follow dia belakang. Dia cakap dekat kru, nanti kita nak bergambar dengan Yayan boleh ke? Dia kata boleh, tapi selepas ni lah. Lepas tu saya pun follow lah. Follow masuk pergi, lepas tu dia pergi ke kubur Tok Gajah tu. Tok Gajah pula dah. Dia masuk ke kubur Mat Kilau tu, dia masuk ke dalam tu, dia buka kasut. Lepas tu dia duduk, dia berdoa semua. Alah, malah lah cerita. Nanti korang tengoklah video tu nanti lah. Nanti saya siarkan video dia kat sini lah. Tu je lah nak beritahu. Assalamualaikum dan selamat menonton. Okey, sebelum terlupa, kepada siapa-siapa yang belum subscribe tu, tolonglah subscribe lah. Mana tahu lepas ni kan channel-channel saya ni berguna untuk korang lah. Okey, Assalamualaikum. Thank you.